Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini membicarakan surah Toha. Toha huruf ringkas Toha, macam alif lam mim tu. Allahu a'lamu bimuradih. Allah saja mengetahui makna Toha. Dalam surah Toha ini, bagian awalnya Allah menceritakan penurunan Al-Quran itu bukanlah kepada Muhammad itu bukanlah untuk membuat satu kecelakaan. Maknanya Al-Quran itu diturun untuk memberi satu benda kebaikan kepada Nabi Muhammad dan juga umatnya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak utuskan Muhammad itu adalah untuk rahmat yang alam. Di rahmat Allah pada sekalian alam itulah tentang penurunan Al-Quran. Yang terdapat berbagai perkara yang hubung kait dengan ajaran pokok, ajaran Islam itu, akidah, syariat maupun akhlak itulah yang menjadi asas yang terdapat daripada ajaran Al-Quran. Jadi ajaran Quran ini adalah untuk memberi kebaikan dan kesejahteraan kepada makhluk, masuklah manusia, apabila terlaksana hukum syariat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah memperkenalkan dirinya. Allah itu tiada Tuhan melainkan Allah, dan Dia adalah mempunyai segala nama yang baik. Allah mempunyai nama 99 nama di antara yang disebut dalam hadis. Mengatakan Allah mempunyai 99 nama. Inilah Allah memperkenalkan, dan nama Allah itu terdapat dalam Al-Quran. Yang semua orang tahu Asmaul Husna. Jadi kalau kita nak mengenalkan Tuhan, nak tahu siapa itu Tuhan, man huwallah, itulah man huwallahul, itulah walillahil asmaul husna. Bagi Allah itu segala nama yang baik. Itu Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Qudusus Salam. Di antaranya 5 bahagian awal dalam Asmaul Husna itu. Allah itu bersifat Ar-Rahman, pemurah. Pemurah. Tuhan itu memberi rezeki kepada setiap makhluk. Rezeki datang daripada Allah. Tuhan itu bersifat Rahman, kasih sayang kepada makhluknya, khususnya di kalangan orang beriman. Di hari akhirat diberi syurga dengan rahmat Allah. Itu sifat Tuhan Rahman Ar-Rahim. Dan Tuhan itu Al-Malik, raja. Raja di dunia maupun di akhirat. Di dunia ini Tuhan menjadi raja dengan perantaraan manusia sebagai khalifahnya. Dan di hari akhirat Allah sendiri yang mengatur urusan tentang hal akhirat. Dan Tuhan itu bersifat kudus. Kudus maknanya suci daripada perkara yang syirik. Jadi Tuhan itu Allah yang satu, dan tidak ada perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia itu percaya perkara yang syirik, perkara yang sekutu Allah, ada Tuhan yang lain, atau percaya sesuatu itu dapat kuasa untuk memberi bekas, menjamin masa depannya, maka itulah bentuk perkara yang syirik, menyebabkan terhapus segala amalan, amal ibadat yang telah lakukan apabila melakukan manusia syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan manusia Allah itu bersifat salam, sejahtera. Salam itulah maknanya agama Islam. Dibawa oleh Muhammad ni kenal agama Islam daripada kata salam. Dan agama Islam pada zaman Muhammad dikenali Islam. Agama Islam. Zaman para Nabi Rasul dikenali agama wahyu. Agama din as-samawi. Agama langit, iaitu agama yang berdasarkan kepada wahyu yang diturunkan. Itu sebenarnya agama Islam. Sebenarnya agama Islam ini adalah sejak daripada zaman Nabi Adam alaihissalam lagi. Walaupun namanya popular pada zaman Muhammad, tapi maksud daripada ajaran agama Islam itu agama wahyu yang berdasarkan Quran dan hadis, yang berdasarkan Quran dan berdasarkan kepada mengajak manusia akidah, syariatnya dan akhlak itu sejak daripada zaman Nabi Adam alaihissalam. Ini adalah bagian awal yang Allah Ta'ala menceritakan dalam
surah Toha. Kemudian Allah menceritakan dalam surah Toha ini tentang kisah Nabi Musa alaihissalam. Kisah Nabi Musa dalam Quran ini memang panjang, tapi yang cerita dalam sini, dalam surah Toha ini, setelah dia kembali daripada Madian supaya berdakwah kepada Nabi Musa supaya berdakwah kepada Firaun dan mengajak Firaun, mengatakan, kata Musa waktu dia berhadapan dengan Firaun, dia katakan, ya Firaun, inni Rasulullah Rabbil Alamin. Aku adalah Rasul Allah, Tuhan yang menterbitkan alam. Tiada Tuhan melainkan Allah. Dan aku adalah menjadi Rasul juga kepada Bani Israel. Kemudian Firaun dalam perjumpaan itu terkejut dan meminta Nabi Musa alaihissalam menyatakan di mana bukti tentang engkau Rasul. Itu Nabi Musa tunjuk je tungkat. Dari campak tungkat itu menjadi ular yang menyebabkan Firaun dan dia punya pembesarnya takut. Tapi Nabi Musa pegang balik tungkat itu dan Nabi Musa celuk tangannya ke pokoknya keluar kemudian bercahaya. Ini dia antara mukjizat yang Allah Taala berikan Nabi Musa kepada Musa AS untuk melawan Firaun. Ini banyak cerita Nabi Musa ni adalah memang panjang lagi. Cukuplah. Kemudian Nabi Musa, Firaun minta untuk melajakkan melawan dengan sihir, akhirnya dapat dikalahkan. Tukang sihir itu memeluk agama Islam, percaya Tuhan kepada Allah dan Allah yang menjadi Tuhan kepada Nabi Musa dan Harun. Akhirnya Firaun juga membunuh di kalangan orang-orang yang beriman, dan seterusnya Firaun dan bala tenteranya mengejar Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya Allah Ta'ala selamatkan Nabi Musa dan Bani Israel dan ditenggelamkan Firaun dalam Laut Kalzum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.